Go, mana assalamualaikum, what is up guys? Welcome back to channel Yusuf Simbang Carry. Guys, adakah ini kejatuhan Manchester City guys? Tak siapa expect langsung. Especially datang daripada treble. Memang aku rasa kita expect ada drop off. Tapi aku tak expect drop off ni terlalu cepat dan terlalu obvious sangat-sangat. Guys, aku tanya korang macam ni, kau ingat tak bila game Manchester City yang diorang kena henyak 22 shot, yang diorang dapat hanya 2 shot sahaja for the whole game, dan 2 shot tu datang pada satu player iaitu Haaland, dan daripada satu chance, back to back chance, reboundnya chance. So total combination shot pertama shot kedua dalam tak sampai 5 saat pun, and for the whole game tak ada chance langsung. Macam tak percaya, macam bukan Manchester City kan. Sebab tu aku pun jam kau macam boleh komen kat bawah beberapa aku masa game semalam. Okay, so macam ni je lah. Kita dah nampak slowly yang Chelsea, masalah besar untuk yang aku nampak untuk Manchester City ni terlalu dependent kepada Rodri. Terlalu man. Aku rasa hari tu masa lepas dia dah confirm tak boleh main game ni, aku dah cakap itulah the biggest positive yang aku boleh bagi dekat Aston Villa, macam mana nak henyak hadap apa Manchester City ni sebab Rodri tak ada. So memang positif tu doang. And akhirnya ni kemenangan pertama tak silap aku Unai lawan Pep. Sebab banyak kali Chan dia cuba tapi tak berjaya-berjaya. And finally memang outclass. Ni bukan macam benda nasib ke apa, tak ada. Memang outclass gila. Kalau bukan sebab Ederson mantap gila game ni, game lepas jam, game ni mantap gila. Kalau bukan sebab dia, sebab gol pun deflection kan, memang kena 3-4 biji tak pasal-pasal kena dengan si Villa yang game ni guys. Kita kan go one by one play macam biasa. Tapi aku nak try untuk diagnose apa masalah sebenarnya. Masa mula-mula season, bila kita fikir balik, aku rasa tak ada masalah depth pun untuk MC ni. Boleh kata almost every single play diorang yang go, diorang ada pengganti masuk. Okay, dari segi per position, faham tak? So diorang hilang Laporte, okay diorang dapat Gvardiol lah. Diorang hilang siapa lagi guys? Gundogan. Dia dapat Nunez. Walaupun dia nak pakai Keita mula, tapi Nunez ni bagi aku, kalau aku tengok self play dia tak sama langsung macam Gundogan. And at the same time, dia tak ada quality macam dia. Bila aku tengok main kat Wolves pun, aku nampak kenapa MC nakkan dia. Tapi bila sebenarnya bila tengok betul-betul, dia bukan style play MC pun. Dia tak ada DNA play MC. Tapi to be fair eh, banyak je sebenarnya play-play yang mana MC ambil. Lepas tu Pep develop dia kepada certain style untuk jadi style yang Pep nak. Sebab tak, bukan senang kau nak jumpa terus player yang Pep suka tanpa apa main under Pep dulu. Sebab untuk faham ideologi Pep, kau nak main under Pep dulu kan. Tapi still macam tak sama. Kau hilang siapa pergi Mahrez, dapat Doku. Tapi to be fair, kau hilang player experience gila kau, kau dapat Doku yang inexperienced. Maybe lagi 2-3 tahun dah akan meletup ke bulan. Sebab so far kita nampak kebarangkalan tu tinggi. But sekarang agak merungsingkan. Benda yang sama aku boleh cakap pasal Gundogan dengan Nunez. Hilang, ganti, tapi gap tu terlalu jauh dari segi experience. Okay. Tapi aku boleh cakap esok Kovacic lah sebenarnya ganti. Sama lah, Kovacic masuk pun okay experience. But perlukan masa untuk faham style mana Pep suka sebenarnya. And benda yang aku rasa korang pun tak expect lah bila kita sebut Manchester City, yang bila aku tengok semalam is, guys ni yang paling aku terkejut, bench dia tu. Kita tahu game lepas Rodri tak, dah confirm tak boleh main, Grealish, and then juga dengan Doku. So tiga boleh katakan, boleh argue sebagai main starters lah. And then bila kita tengok bench guys, sumpah jam siap. Ni bukan Manchester City punya bench. Aku tak faham langsung. Tapi tak apa lah, kita tahu Pep dia suka tukar play punya position. So maybe kalau bench tak solid pun, dia akan cari jalan untuk menyolidkan bench tu lah. Okay, tapi tak apa, kita akan go one by one macam masa. Anderson bagi aku mantap semalam defense, apa save sebanyak semua kan. Tapi yang paling mengejutkan aku, Walker lah. Bagi aku dah menunjukkan ciri-ciri Rashford lepas sign contract jam. Okay, defensively banyak duel dan tak menang. So itu antara benda yang mengejutkan tentang Walker. Tapi tu be fair, dia dah tua pun. So aku tak nak expect dia boleh keep up dengan winger-winger tricky semua. Betul tak? So itu sebenarnya aku rasa diorang dah boleh seras patutnya boleh agak dah pun. Itulah aku rasa macam terkilan sikit. And Diaz
kesian lah, cuba sangat-sangat defense kan, sampai member tu terkena dia deflect, but dia dah cuba gila. And aku rasa the lack of support yang aku perasan ber- sebab bila in possession kita nampak kadang-kadang kita nampak dua center back yang, yang Pep cuba gunakan in midfield. And aku rasa aku faham sebab dia nak control, sebab selalu center back ni pandai on the ball, on the ball diorang ada composed, faham tak? So diorang akan selesa untuk ping the ball. Walaupun contoh macam game ni aku sangat kanji patut main right back. So bila kita nampak contoh macam Stones kadang-kadang main DM dengan juga si Akanji, Stones aku tak nafikan, aku rasa dia memang ada kebolehan untuk main defensive mid. Bagi dia masa lagi dia akan memang makin solid, makin solid. So dia dia boleh sign-sign dengan Rodri lah, walaupun tak sama-sama level. Maksud aku kalau Rodri out, aku rasa Stones maybe lah, kalau dia dia main position tu pun drop off tu tak jauh sangat, sebab dia punya capability dari segi physical, dari segi kumpul. Cuma Mamat ni pun injury prone, so kita akan tengok macam mana masalah dia nanti. And Akanji pun sama, main kita nak bila dia masuk defensive mid, bagi aku just tak membantu City guys, sebab jauh gila drop off kan. Tapi nak buat macam mana, memang tak ada choice dah, banyak injuries kan. And then at the same time kalau kita tengok Gvardiol pun struggle lebat mat game ni. Susah untuk kita tengok game-game Gvardiol sekarang. Tapi to be fair aku rasa dia nervous, sebab macam dia yakin dengan team tak boleh go sebenarnya, faham tak? Dia cakap eh team ni macam lack of experience playing together, so tak mengejutkan kalau Villa memang nyak dong kau-kau. And memang betul pun. Yang paling kelakar tu awal season hari tu, ramai gila predict yang Villa ni memang kena henyak dengan team. Ingat tak lepas sebab Tyrone Mings injured, dia punya main center back injured, semua macam habis. Sebab dia kena henyak dengan siapa awal season tu, West Ham ke Newcastle lah. Dia orang kena hancur kan, kau 4-0 ke 4-1 something like that lah, kalah besar. Tiba-tiba comeback macam ni yang apa Unai boleh buat, aku rasa memang kena bagi kudus besar. Tapi tak apa, saya mau masih midfield lagi. Alvarez jam gila main as number 10, as number 8 lah, aku boleh argue kan. Tapi dia memang tak ada langsung special awareness awal season hari tu. Mungkin orang still terkejut dia yang ganti De Bruyne at that role. So orang cakap oh orang tak boleh nak expect macam mana nak hadap Alvarez. Tapi lepas Alvarez function gila awal season hari tu, orang dah boleh baca style dia, semua kena kepung. Sama dengan member dia si Lewis. Lewis kena kepung man, tak boleh nak buat apa sebab badan pun kecil. So bila dia kena henyak dari segi apa panggil, dia kena outnumbered dari segi man. Setiap kali dia on the ball, orang sebenarnya dah ready untuk pressure dia kau-kau, memang struggle. Serius aku cakap. And terpaksa juga letak Foden belah kiri. Sebab apa? Sebab tak ada Dogo, tak ada Grealish. Tapi itulah ineffective. Walaupun dia lay the ball untuk Haaland, tapi ineffective. Sebab lepas tu mana man? Sama dengan Bernardo Silva. To be fair aku rasa ni the worst game Bernardo Silva aku nampak untuk MC. To be fair, kita simpan pasal the worst MC ni, the worst yang kita nampak so far season ni. Tu pun 1-0 je kalah. Okay, tapi still lah untuk level MC kita macam terkejut je. Bukannya kita nak cakap dia teruk sangat, tapi terkejut man. And kalau korang dah ada MC, korang boleh komen siapa korang rasa. Aku kesian kat Haaland. End of the day striker tu kena roket macam mana pun. Kalau korang tak ada orang nak swap kau, kau memang jam lah. Ramai juga dah ada MC. Aku rasa misalkan fikir tak apa, kita let je, aku chill, kita tunggu De Bruyne back. Come on lah guys, member dah 32 man. Takkan kau nak tunggu Mamat yang asyik injured, lepas tu asyik surgery rehab. Kena cari jalan penyelesaian. Tapi to be fair aku rasa diorang akan buat something big dalam Januari. Mungkin apa, Pep dia akan biar macam tu je ke? Lagi-lagi dengan berapa banyak sekarang case yang diorang kena target, tak ada masa, tak ada mana ni nak lepaskan benda tu je guys. And nampak gila jelas ni game ni kenapa Arsenal nak sangat Douglas Lewis tu. Aku harap dapat tu, tapi aku tak nampak masa depan cerah tak dapatkan Mamat ni. And to be fair kena bagi kudus lah kat Unai, sebab dia benchkan si Matic Cash dah beberapa game lah, and nampak makin solid tu.